Susulan isu penjualan stoking yang tertera kalimah Allah di sebuah rangkaian kedai serba nikah, Kementerian Perpaduan Negara menyerahkan sepenuhnya kepada Kementerian Dalam Negeri untuk melakukan siasatan berhubung perkara terbabit. We are perpaduan. We don't want perpecahan. We want unity. I think KDN is the best one to answer that. Alright. We want peace in Kementerian, not perpecahan. That is perpaduan. Beliau berkata demikian pada sidang media Bengkel Hala 7 Unit Transformasi Masyarakat India Malaysia Mitra di Putrajaya.